Selamat pagi teman-teman, bersama saya sekali lagi Henry Valenciana. Hari ini hari Isnin 23 September 2024. Cuaca pada pagi ini agak cerah dengan suhu 29 darjah Celsius. Kita menghala ke pelabuhan Tanjung Pelepas daripada Labuh Raya Second Link, Johor Bahru, Malaysia. Itu saja pemandangan daripada sekeliling menghala ke pelabuhan Tanjung Pelepas yang dapat kita sajikan kepada teman-teman. Terima kasih kepada yang menonton.